Tan Cheng Ho letak jawatan sebagai ketua jurulatih Selangor. Menerusi perkongsian laman Twitter One Football, ketua jurulatih Selangor FC, Tan Cheng Ho dikhabarkan meletak jawatan sebagai ketua jurulatih Selangor FC. Jika benar apa yang didakwa, ianya satu tamparan hebat buat pasukan The Red Giants yang dalam misi besar bagi persediaan Liga Super musim baru serta saingan Asia Champion League 2 bagi musim ini. Beliau yang dilantik sebagai ketua jurulatih Selangor FC pada musim 2022 bagi menggantikan tempat Michael Feigtenbanner berjaya membawa Selangor FC menduduki tempat kedua Liga Super musim 2023. Antara kejayaan yang terbaik beliau bersama Selangor adalah pada musim 2022 dengan membawa Selangor FC ke pentas final Piala Malaysia menentang JDT namun tewas dengan jaringan 2-1. Siapakah bakal menjadi pengganti tempat Tan Cheng Ho jika benar beliau akan meninggalkan The Red Giants? Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.